Hari ini cerita saya pada Tajuk kita pada hari ini Pak Tua dan Tulang Daging Ok Tajuk dia adalah Pak Tua dan Tulang Daging Macam mana ni Hakim uh, Begini apa yang saya nak sampaikan ni, jadikan dia sebagai ibrah daripada kisah saya. Benda ni bukan reka reka benda ni adalah Uh, inilah kehidupan manusia yang kita nampak sama ada Allah benda inilah kehidupan manusia yang kata apa uh, yang yang sentiasa ada okey yang sentiasa ada uh, depan baik cerita yang saya nak sampaikan ni adalah kisah pak tua dengan tulang a uh, 2 3 hari lepas berlakunya dekat restoran saya sendiri Okey. Restoran tempat saya meniaga sini. Pada pukul lebih kurang jam 9 suku malam, 9.15 malam, ada satu family itu datang. Eh. Satu family itu datang, dia bawa anak-anak dia dan juga isteri dia lah. Okay. Um, dia bawa anak-anak dia dengan isteri dia lebih kurang kat enam orang. Jadi, uh, saya bajet, apa nama tu, saya bajet mungkin mereka ni Apa uh, Cuti ke apa ke kan Diorang uh, pergi makan lah Okay Jadi malam tu Disebabkan kami kekurangan staff Saya sendiri yang pergi ambil order saya, saya Siapa yang pernah pergi ke restoran saya Setiap kali kalau saya pergi ke meja Benda pertama yang saya ucapkan adalah Assalamualaikum Jadi saya sampai ke meja orang tua tu Saya pun pergi salam Assalamualaikum Cakap waalaikumsalam Jadi dia tengok muka saya kan saya cakap Saya kata dengan dia Apa khabar pakcik uh, Selamat datang ke potas di corner uh, Nak makan apa Boleh saya ambil order sekarang tak Lepas tu kalau macam tu aa, Saya letak dulu saya punya menu Nanti kan dalam 2 minit lagi saya tak balik Okay saya pun letak lah Letak lah menu tu kat situ Lepas saya letak menu tu Saya pergi ke kaunter Saya pergi ke kaunter Saya tengok gelagat aa, family tersebut lah Anak dia nak makan chicken chop, anak dia nak makan sup tulang, anak dia nak makan sup macam-macam lah semua nak makan. Ada yang nak makan burger, ada yang nak makan char kuey nak makan mie goreng, apa, semua ada. Kan, jadi saya pun aa, lepas agak-agak dah seminit lebih tu, saya pun datang. Bila saya datang, saya ambil order. Kata, okay, aa, cik nak makan apa, nak minum apa, okay, saya ambil order air dulu. So, dia kata aa, nak minum air apa, tiba-tiba pakcik tu sampuk. Uh, bagi kita orang air sejuk Sudahlah uh, Tapi satu jug Satu jug eh Okey boleh tak ada salah Tak ada salah mungkin Kita kena bersnuzon lah kan Dia nak air sejuk Mungkin dia orang jaga paras gula ke apa kan Lepas tu makan Makan tu anak dia nak chicken chop Lepas tu nak cakwe tiaw So saya pun cakap Buat masa sekarang ni Chicken chop dengan cakwe tiaw Bukan tak ada Ada tapi sebab pekerja kita orang yang kena vaksin ni tak lepas lagi masih maksudnya masih ada 2 3 hari lagi sebab kedai kami ni KKM selalu datang jadi takut kita langgar dia punya SOP dia kan kena pula kan jadi tak adalah tak adalah security uh, security dengan apa nama tu western sebab anak ni nak makan apa nama tu cak, uh, chicken chop so saya pun um, minta order lainlah saya tanya dia oh, rumah dia nak makan apa semua nak makan apa Udah ada sekali bapa dia ni minta order aa, Kalau macam tu Bagi pakcik sup tulang Dengan kailan ikan masin Lepas tu telur dadar, Nasi dia bagi, dia minta 8 pinggan Saya kira baru 6 orang kan Tapi mana ada lagi 2 Ok mungkin lah ada orang datang lagi kan So saya kata aa, cukup ke ni aa, Kata cukup tak ada masalah cukup Lepas tu dia kata sup tulang tu buat seorang makan So saya pun ok Alhamdulillah tak apalah Itu dah, itu dah memang dia order macam tu kan So saya pun pergi ke kaunter, saya bagi dekat kaunter masakan, saya bagi dia apa semua. Kemudian saya duduk dekat meja apa meja cashier lah. Jangan saya nak sandal lah. Allah Allah. Okay. Saya pun pergi dekat meja cashier. Bila saya pergi dekat meja cashier, saya tengok saya tengoklah beberapa customer. Biasalah ramai-ramai ada customer makan tak bayar apa semua kan. Jadi saya tertumpu pada satu family ni Family ni kalau nak tengok nak tahu Dia ni macam style resta kampung Resta kampung Saya tengok dia Saya tengok dia Tengok dia Tengok dia, dia gelagat anak-anak dia pun semua Jadi nampak raut di wajah uh, Anak-beranak dia macam tak puas Sebab tak dapat chicken chop Tapi memang tak ada chicken chop Sebab budak yang nak buat chicken chop tu Dia belum ranum lagi Dia punya vaksin dia tau Lepas tu dalam pada masa yang sama Saya tengok Orang oh, rumah dia suami dia Eh isteri dia So saya tengok isteri dia hmm, So nampak macam Pun macam tak kuatik kan Mungkin dia orang nak makan benda lain ke apa ke Wallah wallah Jadi sampailah saya tengok muka bapak dia Bapak dia muka macam uh, Biasalah orang tua kan lelaki Muka so, Dia pun macam Apa nama uh, Panah sana panah sini Lepas tu terdengar lah suara anak-anak dia Lambat lagi ke, lambat lagi ke, lambat lagi ke So saya pun cubalah pergi ke tempat masakan Saya kata kena kalau boleh masakkan dulu uh, saya, saya ingat saya meja nombor 23 saja 23 ke 23 dengan 24 sebab ada rumah meja uh, Sebab anak-anak dia dah mula bising-bising kan Jadi kita pun aa, bagi keutamaan lah kan kat situ So, masa saya bagi keutamaan tu uh, Air pun sampai Bila air sampai tu Saya nampak Anak-anak uh, dia makan uh, air sampai makan, Masakan tu pun sampai Okay Bila dah sampai tu Saya nampak lah Anak-anak dia cedok nasi oh, Nampak lah makan telur tu tak Telur dada tu uh, Tak nak sampai Dia an, an, Family dia ada 6 orang Okay, family dia ada 6 orang telur tu tak, tak sampai ke adik ni nombor dua, nombor tiga. Nombor tiga, nombor empat tak sampai. So, jadi bapak dia order lagi telur. Order lagi telur. So, masa tu saya nampak um, adik apa anak-anak dia semua ambil apa ambil sayur. Lepas tu ambil uh, sop. Bila dah ambil sop apa semua, dia ambil lagi dengan tulang. Tulang tu dia uh, dia buka, dia, apa, dia ni lah. Kopik lah Mak dia kopik kan lah Makan-makan ramai-ramai lepas tu Dekat situ Saya tenam, saya nampak Muka bapak dia Bapak pakcik pula eh. Pakcik tu tak makan tau Pakcik tu duduk Diam je Masa tu lah Kepala otak saya Tiba-tiba teringat Muka muka bapak saya Saya teringat Muka bapak saya Ya Allah Macam ni lah Masa aku kecil-kecil Bapak aku bawa pergi makan uh, kita orang nak makan KFC masa tu Pergi makan KFC Dulu KFC ni boleh dikatakan sebulan sekali lah dapat Ha, sebab benda tu mahal kan. Eh. Kita orang ni bukan keluarga yang berkemampuan Kalau dapat tu... Ui makan dia punya tulang ni... Setakat menjilat orang kata kan. Eh. Masa dulu-dulu kan. Masa tahun... Masa umur saya dalam... 7-8 tahun lah ketika tu kan. Susah nak dapat... Uh, KFC ni tau. You know. Memang payahlah sebab benda mahal. Takkanlah kita family nak beli selalu kan. Dapat sebulan sekali tu pun sebab gaji bapak. Ha, itu je lah kan. So, jadi tiba-tiba dah orang datang nak bayar. Tu so, nak bayar lah saya pun kira macam masa saya berangan tu dah dah, dah tersedar lah. So, saya pun buat kira-kira apa semua untuk nak bayar. Ada satu family nak bayar, nak bayar lah apa semua. Okey, masa saya tengok tu saya nampak keluarga dua tengah makan, makan, makan. Alhamdulillah. Tapi pakcik tu tak makan tau. Salam, Pak Tua and makcik ada anak kecil. ada, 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 ada anak kecil. Jadi apa nama tu saya pun tengok lah kan tengok tengok gelagat family tu tak tahu kenapa saya hari tu saya tengok gelagat orang tua tu lepas tu saya panggil uh, abang, sayalah, abang saya lah uh, abang saya bang hari ni kau dekat kaunter sebab tak tahu hari tu uh, memang saya tak ada tak ada mood nak buat kerja bila tak ada mood tu saya duduk dekat depan kat depan sebelah kaunter tu ada meja so saya duduk kat situ saya duduk kat situ mata saya ni tertumpu pada family tu je pada family lain saya tak tumpu Pada customer lain saya tak tumpu Saya tumpu pada family tu je saya tumpu Agak-agak lebih kurang dekat Dekat setengah jam dah makan Setengah jam dah makan Tiba-tiba pakcik tu bangun Dia pergi ke counter Aa, Dia cakap dengan abang saya Nak a, pa, Meja pakcik tu jangan dikosongkan lagi eh Dia kata jangan dikosongkan lagi Jika cakap kenapa Aa, Pakcik nak hantar anak pakcik balik dulu Aa, Sebab orang ni sebab Dua ni dah mula dah kenyang biasalah mengagam kata kata pak tu. Saya pun tengok ada nampak anak dia yang last tu macam mengagam kan macam menangis apa kan mungkin tak selesa ke panas ke kan. So Muhammad Nazim berapa umur anak? Ai itu pun kau tanya aku. Mana aku tahu umur anak dia berapa? Takkanlah setiap customer datang kita nak tanya. Assalamualaikum bang, nak makan apa? Nama siapa? Umur berapa tahun? Kira okay, beranak kat mana? Takkan kita tanya tu kan Tapi kita tengok Lingkungan race umur dalam 6 tahun 7 tahun 8 tahun Mungkin tu lah Lebih kurang lah Dalam Tak sampai Mungkin 11 belas, belas tahun tu ada Mungkin tak sampai For one lagi lah Cerita dia Okay uh, Lepas tu Saya pun Tengok Okay memang betul Dia hantar anak dia Dia naik kereta kancil eh. naik Kereta kancil 6 orang naik kancil Tapi Abang saya pandang muka saya saya kata biarlah kan Dan lagi dia datang balik kat tu kan So lebih kurang dekat 15 minit tu Dia datang balik ha, Dia datang balik Masa dia datang balik tu saya Kita orang pun Okey betul lah dia ni memang datang balik So jadi dekat meja ni ni Lauk semua dah habis Tinggal nasi putih tu separuh je Okey nasi putih tu tinggal separuh je Lepas tu dia cakap dengan saya ha, Dia bagi dia angkat tangan Dia angkat tangan saya pun pergi kat dia Ya eh, pakcik ada apa yang saya boleh bantu Ah, ha, dia cakap dengan saya Sedih tau benda ni uh, Kalau Apa Boleh tak Kalau Apa uh, Saya nak order air panas Tapi kalau boleh Nak air panas tu Betul-betul panas Lepas tu uh, Boleh uh, Dia panggil saya adik Dik Jangan lupa letak garam sikit ya? Eh. Garam Saya kan Eh kenapa nak letak garam makcik uh, Tak apa Letak garam sikit je So saya pun pelik lah kenapa kau nak garam kan. Aku jadi heran tau. Okey tak apalah. Kita kena berusun-usun lah. Mungkin dia ni. Tak tahu mungkin dia ada. Adalah benda lain dia nak buat dengan air panas tu kan. Jadi dia pun. Saya pun pergi uh, jumpa air Zul. Member saya Zul. Air panas Zul. Dia pun bagi air panas. Aku nak panas betul ni. Ha, ah, panas. Eh Zul ada garam tak? Garam mana? Ada bang kat dekat kat sini. So saya minta lah garam dekat, dekat tempat masakan. Saya buka garam sikit. Lepas saya dah bergaram sikit tu okay, saya, saya tak ada rasa lah Masih ke tak Sebab memang kita dah bergaram sikit kan Lepas tu saya bawa pergi jumpa pakcik tu Pakcik Dah air panas Tapi panas sangat ni Masin tau Tapi uh, pakcik nak garam kan ha, Lepas tu dia kata Terima kasih banyak-banyak kan Saya kata ok lah Lepas tu apa yang saya nampak depan mata saya tu Allahuakbar Rasa nak menangis Bak kata orang negeri Rizmi, sembilan Kuyak hati tengok ni, tinggi kuyak hati tengok ni kan Allahuakbar, hurabbi, ya subhanallah Ya Allah, aku rasa hina tengok Rasa hinonya aku tengok orang tua tu dia rasa diri dia ni hina sangat ni Apa tau pakcik tu buat? Dia buat begini Dia ambil air panas, dia bubuh dalam mangkuk yang ada sup tulang tu tapi sup tu dah habis Yang ada bawang-bawang Adalah sikit cili Lepas tu adalah beberapa item yang ni Lepas tu tulang tu Tulang tu ada dekat anak dia punya pinggan nombor satu Dekat bini dia ada sikit Lepas tu dekat anak dia sikit-sikit sikit. So dia ambil sisil tulang tu masuk dalam mangkuk Masuk dalam mangkuk tu Dia bubur air panas tu Dia kacau-kacau-kacau-kacau-kacau-kacau-kacau Dengan apa? Dengan sudu Dengan sudulah dengan suruh Saya daripada jauh Apa orang tua ni nak buat Tapi masih dia buat tu Orang tua tu tak pandang kiri kanan Dia buat keras dia je kan Dia buat Okay Okay Jadi Apa nama tu Saya pun tengok balik Saya pun tengok balik Apa nama tu Tengok balik pakcik tu kan Apa dia nak buat dengan Air panas dengan garam tu dengan tulang yang ada dekat situ tu dia, dia, dia kumpulkan tulang-tulang tu masuk dicampurkan ke dalam sup tu tau sup tu memang dah habis kalau kita tengok bangkok tu memang dah kering lah cuma yang ada bawang-bawang lah apa sikit jadi saya nampak tu ok saya, lepas tu dia ambil pinggan anak-anak ni dia susun jadi satu tempat tau maknanya dia tak mahu nampak dia mahu nampak bersepah lah saya tak pernah nampak bersepah Lepas tu Saya pun tengok Saya nak perhati dia Abang saya pula tengah sibuk nak kira-kira duit Apa nama tu Apa Tengah kira duit Untuk orang bayar kan Lepas tu Saya nampak pakcik tu kan Dia ambil Dia ambil Apa Sudu tu dihirup. Hirup. hirup Dia hirup Ya Allah Masa tu Air mata ni Dan tak Tak tahu nak kabur Nak kobar macam mana dah dia bergelinang otomatik. Ya Allah. Wa akbar. Dalam keadaan macam ni masih lagi ada orang susah. Allah Akbar masih lagi ada orang susah. Saya tak apa. Saya ni, nak, nah, ni saya ni cepat sikit tak sentuh dalam bab ni. Saya dah mula nak menangis dah. Ini saya tengok kan, saya tengok Allah Akbar. Dia ambil nasi, kau bayangkan nasi dia tengah separuh tau. Anak-anak dia makan nasi tu ada yang tak habis. Dia angkarut, dia bubur, dia karut, dia bubur, dia karut, dia bubur dekat nasi dia. Daripada separuh tu dapatlah 75% lah nasi tu kan. Jadi saya duduk tengok Allah Akbar. Satu sayur, satu bawang pun tak ada kat meja anak tu. Dia betul-betul kutip dekat pinggan anak-anak tu bubur dekat pinggan dia. Saya perhati dia kepala otak ni otak ni ni ni, ni nak bagi tahu kat hangpa semua ni kepala otak duk fikir eh kau rasa apa siul ya Allah saya duk perhati astagfirullahazim apa kono hari ni ni apa kena hari ni ni hari ni kenapa ni kan saya nampak dia hirup sot dia bubur dekat nasi dia makan dia makan Lepas tu dia pandai kikanan. kanan. Sebab tempat saya ada live band. Dia makan... Lepas tu dia makan... Dia ambil... Otomatik macam tu... Kita ni... Dia jadi macam ada bawang tau... Dia meleleh... Eh macam tu kan... Saya pun... Memberanikan diri... Saya bangun... Saya bangun... Saya pergi kat pakcik tu... Saya bagi salam ke dia... Assalamualaikum pakcik... Waalaikumsalam... Dia cakap... Eh... Kamu... Kenapa... Meja ni... Dah ada orang nak duduk ke... Eh tak tak tak... Pakcik... Pakcik makan je... Pakcik makan je... Pakcik makan je... Dia cakap... Pakcik... Allahuakbar... Pakcik buat apa ni pakcik kan Kali dia cakap Dia diam Dia diam Saya cakap dia Pakcik sebenarnya kenapa Kalau pakcik nak makan Pakcik bagi tahu saya InsyaAllah Kita sediakan makanan Tak apa pakcik Kalau pakcik tak, tak, ada duit Tak apa Pakcik tak ada duit Tak apa pakcik Tak ada masalah Saya boleh tolong pakcik Buat makan-makan ni Allahuakbar Sedih pakcik Saya tengok pakcik ni dia macam Dia pun cakap dengan saya apa tau Pakcik ni Bona ni eh, lah Pakcik ni dah lama Dekat hampir setahun dah Pakcik ni kena berhenti kerja Allahuakbar Jadi pakcik ni ambil upah Ambil botol Lepas tu pakcik ni ambil kotak Pakcik jual sehari kadang dapat 4 ringgit Kadang dapat 6 ringgit Lagi satu masa PKP Kita kan tak boleh keluar Pakcik pun tak keluar ke mana Pakcik dapat duit tu ngam-ngam lah Pakcik dapat bayar duit sewa rumah Kadang sebulan tu dapat lah Tiga empat tapi Alhamdulillah lah Kerajaan ada bagi sikit Duit-duit apa yang pakcik dapat ni Apa semua Pakcik ada EPF tapi tak banyak lah EPL pakcik dapat lah keluar Dapat-dapat lah bayar Pakcik utamakan sewa rumah tu dia kata. Pakcik tak nak lah anak-anak pakcik ni Orang kata apa Hidup dalam susah tak ada rumah kan jadi Allah jadi anak-anak pakcik ni bila, bila dia orang nak keluar bila nak makan dia orang, bila nak makan pakcik kata tak boleh keluar PKP PKP jadi pakcik pun tak tahu nak buat apa sampai dah satu masa budak-budak ni dapat tahu uh, boleh keluar Dah boleh mengentas negeri Dah apa semua Dah boleh dah Dah boleh lah kiranya Jadi dia orang minta kat pakcik Nak makan sedap-sedap Pakcik pun tak nak tipu dia orang Pakcik kata tak apalah kalau nak makan tu kita makan tu Yang pakcik pergi sini makan tu Pakcik kata wakbar pakcik Subhanallah Sekarang pakcik buat apa sekarang Pakcik kerja pakcik tu lah Ambil kotak Aa, Kalau ada orang nak minta pakcik tolong basuhkan kedai Pakcik basuh kedai Dapat RM5, RM7, RM10 pun pakcik dah bersyukur Alhamdulillah dah rezeki Allah nak bagi tambah-tambah lagi musim-musim PKP ni banyak orang hilang kerja pak pun bersyukur masih lagi ada masih lagi ada kerja walaupun sikit tapi insya-Allah pak bersyukur dengan apa yang ada saya pandang lauk tu saya cakap ya Allah pak cik astagfirullahazim pak makan ni pak cik rasa apa dah ada apa tau Soal rasa ni pakcik tak esah dah. Yang penting dapat lapik perut pakcik pun dah cukup dah. Pakcik ni kalau ikutkan masuk ni hari ketiga dah pakcik tak makan. Pakcik ada sekali tu makan roti. Roti tu dah expired date dah ada sinawan dah. Tapi pakcik buang pak-pak sinawan tu pakcik makan. Pakcik betul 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 memerlukan lah minta maaf lah pakcik bukan nak minta apa-apa tak pakcik tak minta apa-apa kamu pakcik makan apa yang ada je ni saya lagi meruntun air mata ya Allah apa aku nak jawab depan Allah ni kalau jadi macam ni ni? Apa aku nak jawab bang? Sahabat. Apa kita nak jawab depan Allah bila jadi macam ni? Engkau selaku saya pandang kiri kanan depan belakang orang makan sedap-sedap. Nasi goreng ayam. Apa nama tu ikan siakap tiga rasa. Macam-macam orang makan. Sampai keluarga pakcik ni Allahu Akbar. Subhanallah. Saya cakap astagfirullahaladzim Lepas tu saya kata pakcik Pakcik makan lain dah pakcik Jangan makan ni pakcik Ini tak ada rasa apa dah Eh tak apa tak apa pakcik Pakcik dah nak kenyang ni ah, oh, Perut pakcik dah nak kenyang ni Nampak bonar dia bohong dia ni, ni. Cakap Allah Lala saya ambil nasi ni tu dengan Ini agak biadab juga. Saya ambil sup ni dengan nasi dia Saya tu letak pergi ke Sinki. Terus kata pakcik saya minta maaf pakcik Saya tak boleh pakcik makan benda ni Pakcik tunggu jap saya lah budak saya yang buat order tu. Tolong siapkan pakcik ni sup ayam, nasi, telur dengan sayur kailan. Air, buatkan air pakcik ni. Air pakcik ni air apa? Eh dah tak apa, tak apa. Lah Allah, pakcik tak ada. Allah, di Pakcik tak ada duit nak bayar. Yang yang tadi tu pun pakcik tak tahu berapa. Pakcik betul-betul ada RM30 ni Dia siap bisik kat dengar saya dia ada RM30 je. Saya kata pakcik saya tak nak duit pakcik Saya tak nak duit pakcik Saya nak pakcik makan sini Saya nak pakcik makan sini Tolong pakcik tolong Tolong makan kat sini pakcik Pakcik minum air teh tak Dia kata Allah, Allah. Dia kata dia, kata dia minum ah ha, Saya cakap dengan budak tu Dengan saya punya Budak order tu Bawa siapkan dulu siap siap Siapkan dulu siap siap Bawa dia ni So masa dia makan tu Tahu tak apa dia cakap dengan saya masa dia nak makan tu dia nasi tu nasi dia ayam yang, chef buat tu dia potong kecil-kecil kan dia ambil dia ketul ayam lepas tu dia ambil sayur sikit dia dia kata dik kalau pakcik nak minta bungkus boleh tak eh kenapa pakcik pakcik nak bagi orang rumah pakcik makan lah orang rumah pakcik tu tak sihat sangat tu kalau kalau ni tak apalah nanti pakcik Pakcik hutang kamu lah Nanti pakcik bayar Pakcik janji pakcik bayar Ataupun Kalau Kalau Apa Kalau tak keberatan Pakcik boleh basuh Apa yang Tak pun nanti Masih nak, nak tutup restoran ni Pakcik datang ah, ha? Pakcik datang Pakcik uh, Bayar Dan Pakcik Apa nama pakcik uh, Basuh pinggan dia pun semua Okay Dey Arun Tak nak tidur ke Abang Manis <laughs> Jadi saya pun saya pun uh, cakap dengan pakcik tu, pakcik jangan macam tu pakcik, pakcik makan je pakcik, pakcik makan Jangan fikir apa-apa, pakcik makan je So saya nampak dia pun makan lah, makan, makan, makan kan So dia makan, pakcik, bak-bak bungkus ni jangan, pakcik makan sampai habis Kalau pakcik rasa pakcik lapar, pakcik makan sampai habis Pakcik makan sampai habis. Itu dia saya minta. Pakcik makan sampai habis. So dia pun makan lah. Sambil-sambil dia makan tu. Mata dia bergelinang tu. Air mata dia mula menitis. Pelan-pelan menitis satu persatu. Lepas tu. Bila saya pandang muka dia. Allahuakbar. Subhanallah. Berdosanya berdosanya aku sebagai seorang manusia bila aku melihat seorang hamba Allah di depan aku ni dalam keadaan kesusahan. Nikmat apa yang kau nak dustakan lagi wahai manusia bila kau melihat di hadapan kau ni kau tak mampu untuk membantu. Sedangkan sedangkan kita ni berenak-enakkan bermakan-makan sampai saya perhati tiba-tiba lain ada yang makan tak habis. Ada yang makan bersepah-sepah apa semua kan. Jadi saya tengok Allah, manusia bila dah ada sesuatu, mereka mulalah membazir. Mereka mula membazir, membazir, membazir sehingga menjadikan pembaziran tu amalan syaitan. Sehingga kan benda tu dah menjadi rutin bagi orang yang susah sebutir beras tu sangat berharga. Saya perhati, saya tengok sampai lepas dia dah makan, dia dah makan tu dia dah habis. Alhamdulillah saya dengar dia saudara uh, Alhamdulillah syukur Saya tengok lauk dia habis Bayangkan asam keping Asam keping pun dia makan Dengan, dengan tomato pun dia makan Bagi Ini makna dia lapar betul ni Lepas tu saya dekat dengan dia Pakcik Pakcik duduk kat mana Dia kata dengan saya dia duduk kat MK okay, Dia duduk kat MK lah Siapa yang duduk belah rawang tu tahulah Pakcik buntung tu tahulah kat MK kat mana kan Jadi saya dekat Pakcik Haa uh, Habis sekarang ni pakcik memang buat kerja-kerja macam tu je lah. Dia kata itulah kadang-kadang ada, kadang-kadang tak -kadang ada. Sekarang ni restoran pun nak masuk pun nak kena vaksin. Pakcik ni tak vaksin lagi ni. Allah buat Dah lah KKM selalu datang kedai. Risau juga kalau diorang kena vaksin. Kalau diorang tak ada vaksin risau kena kan. Lepas tu saya pun borak dengan pakcik. Tak apa pakcik. Macam ni pakcik. Andai kata kalau pakcik nak makan... Anda kata kalau pakcik nak apa-apa, pakcik datang di restoran ni. InsyaAllah pakcik, saya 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 bukan, saya tak nak apa-apa pakcik. Cuma pakcik, saya nak pakcik doakan saya je. Pakcik doakan kami punya restoran dia cukup dah. Lepas tu, dia cakap apa dengan saya? di pakcik ni ada RM30 je. Cukup ke pakcik makan tadi? Dengan apa, dengan yang nak bungkus, dengan yang pakcik makan, dengan anak pakcik makan tadi? Ya Allah pakcik cukup pakcik Dah dah pakcik simpan duit tu Saya tak nak duit pakcik Eh tak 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 makan kena bayar Makan kena bayar Pakcik tak nak pakcik boleh, pakcik boleh bayar Kalau tak cukup pakcik minta hutang boleh Pakcik minta hutang boleh tak adik Nantikan pakcik bayar Lepas tu abang saya pun pandang muka saya kenapa Saya kata tak ada apa-apa Lepas tu saya dekat dengan pakcik tu Pakcik janganlah macam ni pakcik Pakcik tolong saya boleh tak saya beri pakcik Pakcik jangan tolak Apa yang saya bagi kat pakcik ni Ikhlas daripada kami Daripada pihak protes kami ikhlas saya bagi Jangan fikir pakcik Ini rezeki Allah pakcik Saya tak tahu apa saya nak jawab dengan Allah Kalau saya tak mampu nak menjawab semua benda ni Kalau saya tak mampu tolong pakcik Lepas tu pakcik tu tiba-tiba dia menitik air mata Dia dekat apa tau dengan saya Dik 3-4 kedai dah pakcik pergi Kadang-kadang goti canai tu Pakcik order satu Pakcik order dua kursi sampai 4-5 orang. Pakcik tak makan pun tak apa. Yang penting anak pakcik makan. Yang penting isteri pakcik makan. Pakcik ni selagi mana pakcik boleh kuat, pakcik kuat. Baru-baru ni pakcik makan roti. Roti tu dah expired. Pakcik sakit perut. Tapi pakcik simpan semua benda tu. Pakcik balik rumah, pakcik senyum. Pakcik nak tengok anak-anak pakcik ni semua sihat. Nasib pakcik nak tengok anak-anak pakcik ni semua bertenaga, dah makan. Walaupun tak dapat lauk yang dua nak. Yang penting pakcik yakin yang dua ni sihat. Lepas tu, saya cakap Allah wakbar, subhanallah. Lepas tu saya kata pakcik, pakcik dah tu pakcik jangan cerita apa-apa lagi pakcik. Saya tak mau dengar pakcik. Saya ni pakcik nampak dia kasar-kasar macam ni pak cik. Tapi kalau bab-bab benda ni, saya cukup tak boleh pakcik. Saya cukup. Lepas tu saya kata pakcik dah kenyang ke pakcik? Pakcik dah kenyang tak? Alhamdulillah. Lepas tu dia buat keluar, dia buat keluar duit dia ni. Duit dia ni ada rm tau tak rm yang kertas tu? rm singgit tapi yang lama-lama tu. Dia angkat rm RM2, RM3. Lepas tu ada lagi dalam kocek dia. Duit apa? Duit sposin, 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 sposin kan. Bila saya tengok tu kan. Saya dah, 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 dah mata dah, dah. Saya cakap, pakcik, pakcik nak buat apa dengan duit ni pakcik? Pakcik nak buat apa dengan duit ni? Dia dekat dengan saya Pakcik nak bayar Pakcik tak bayar Bayar pakcik Saya tak nak Allah wabah pakcik Tak bayar pakcik Tak bayar Ini rezeki pakcik Pakcik tolonglah pakcik Ini rezeki pakcik Lepas tu apa dia buat tau Dia buat apa eh Dia simpan balik dia, tu dia, dia ambil RM2 Dia pergi ke depan Dia pergi masukkan dalam Tabung Apa yang Baskin tu Baskus Baskus Baskin lah Baskin Dia masuk dalam Tabung baskin Yang orang duduk main gitar kan Dia masuk Lepas tu saya cakap Ya Allah Pakcik buat apa tu Pakcik nak bagi duit kat orang Itu rezeki dorang tu Kesian tengok dorang menyanyi Apa semua Sedap dorang menyanyi Pandai dorang menyanyi Pandai betul dorang main gitar Apa semua kan Lepas tu saya kata dengan pakcik Ya Allah waabah. Dalam hati ni dia berkata Engkau dalam tak ada duit pun sanggup bagi duit tu kat orang So saya faham lah kalau kita nak sedekah, jangan tunggu kaya. Kan? Waktu yang paling afdal untuk sedekah Apabila kita dalam keadaan susah Dan waktu yang paling Bagus untuk kita sedekah lagi Adalah ketika kita senang ha, Itu dia, Nabi dah pesan dah tu So, jadi Masa tu, band tengah main ha, Berehat kejap, berehat So tinggal lah, pakcik tu nak balik Okay, pakcik tu dah nak balik Pakcik tu, uh, dia pergi Dia dekat dengan saya Pakcik Uh, Pakcik dah nak balik ke Cakap uh, Pakcik dah nak balik dah Pakcik Pakcik tunggu saya kejap boleh tak uh, Adik nak buat apa lagi Tak tunggu kejap je Saya panggil uh, Chef uh, Apa ni Kira tukang order tu Saya order Saya order nasi goreng ayam tiga uh, Lepas tu saya order Tom yam Tom yam dua orang masak Lepas tu nasi putih saya order lima Lepas tu Air Milo ais tu saya order empat saya order-order tapi lauk semua asing-asing. Lepas dah order-order tu, saya bagi dekat dia. Eh, ni nak buat apa ni? Dia cakap, eh, pakcik saat lagi, pakcik balik, pakcik bagi anak-anak pakcik. Kalau dia orang dah, ken dah, kenyang, pakcik simpan dalam freeze. Besok pagi, pakcik panaskan. Pakcik, ini ikhlas daripada saya. Saya ambil, Allah saya dalam poket saya tu. Sebab saya pergi isi minyak tau. Saya ada 100 dalam poket saya ni. Masa on the way nak pergi ke Bukit Beruntung Memang saya isi RM50 dekat arus saya tu Memang saya isi RM50 So ada balance RM50 betul tak? Jadi masa saya keluar tu Entah macam mana ada duit RM100 tu dua keping Saya terus bagi dekat dia Pakcik Ini ikhlas daripada saya Pakcik tu tolong tampar tangan saya Kamu dah bagi saya makan Kamu dah buat saya macam ni Awak ingat saya dia, dia macam marah saya tau. Awak ingat saya ni tak mampu ke? Saya mampu tak apa. Benda-benda yang saya makan ni saya bayar. Tapi bagi si masa sikit. Lala saya cakap apa dengan dia. Pakcik. Bukan maafkan saya dah pakcik. Kalau pakcik rasa macam tu. Tapi sebenarnya pakcik. Berdosa ke atas diri saya pakcik. Bila saya nampak orang di depan saya ni. Sebab kekurangan pakcik. Jadi apalah salahnya cik apa yang saya bagi kat pakcik ni, saya infak kat pakcik. Dan duit yang saya bagi kat pakcik ni, saya infak kat pakcik untuk keluarga pakcik. Semoga dengan apa yang saya bagi ni, dapatlah Allah menggantikan menggantikan sesuatu dekat restoran saya ni. Semoga Allah memajukan restoran saya. Semoga saya dapat membantu orang yang lebih memerlukan. Lepas tu pakcik tu pandang bawah. Dia pandang bawah. Dia pegang tangan saya. Dia pegang tangan saya, dia bawa. Dia maknanya tangan tu dia pegang. Tangan dia kat bawah ni. Dia buat sini Dia sambil tu Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Wassalatu wassalamu ala asyafi ilmu salin Wa ala alihi wa sahbihi ajmain Ya Allah Aku benar-benar bersyukur kepadamu Ya Allah Kau hadirkan orang membantu aku Ya Allah kau hadirkan manusia ini, Ya Allah, kepadaku Agar dapat memenuhkan isi perut anak-anakku, Ya Allah Ya Allah, aku bersyukur kepadamu, Ya Allah Kau kuatkanlah orang ini, Ya Allah Kau sembuhkanlah penyakit dia, Ya Allah Kau pelihara lah hati dia, Ya Allah Kau lindungilah kedai dia, Ya Allah Jauhkanlah daripada segala anasi yang tidak baik, Ya Allah Ya Allah, kau luaskanlah rezeki dia, Ya Allah Aku mohon kepadamu, Ya Allah. Sesungguhnya aku manusia yang akan pergi satu hari nanti, Ya Allah. Kau berikanlah cahaya kepada wajahnya, Ya Allah. Janganlah orang melihat wajahnya yang buruk, Ya Allah. Kau berikanlah kecantikan, Ya Allah. Kau sinarkanlah muka dia dengan cahaya bulan, Ya Allah. Aku mohon kepadamu, Ya Allah. Ya Allah. Kau lindungilah kedai ini, Ya Allah. Kau majukanlah kedai ini, Ya Allah. Sesungguhnya, Ya aku, Ya Allah. Aku merayu kepadamu, Ya Allah. Aku meminta kepadamu, Ya Allah. Kau lah segala-galanya, Ya Allah. Menggerakkan segala isi perut di atas muka bumi ini, Ya Allah. Kau majulah, kau tolonglah aku, Ya Allah. Berikanlah segala pahala-pahala yang berada di dalam tubuh badanku ini kepada dia, Ya Allah. Saya sampai menangis dengar dia doa tu. Lepas tu saya pun... Lepas dia doa, dia... Sapu kat muka dia. Dia dekat, Dik, pakcik ucapkan terima kasih kat kamu, Dik. Pakcik pun tak tahu nak balas macam mana. tak halalkan dunia akhirat, Dik. Apa yang kamu bagi kat pakcik ni. Pakcik janji, Dik. Kalau ada apa-apa, telefon pakcik. Pakcik tolong kamu. Kalau kamu nak ambil sampah ke, apa yang tak pakai, telefon pakcik. Pakcik datang. Saya tak sampai saya sampai tak sampai hati saya dah saya dah fail lah time tu saya dah fail lah saya dah tersesak dah saya memang dah saya duduk dalam kita arus tu saya menangis lepas tu bila dia keluar bila dia keluar daripada kedai tu saya ikut dia keluar daripada kedai tu saya hantar ke depan saya ke kat kancil lepas saya hantar kat kancil tu saya tengok dekat tangan dia tu entah macam mana ada tulang tulang apa tulang daging lembu tu dia bagi kat saya Dia cakap Adik Nah Saya tengok lepas ni Eh ini tulang tadi Bila Pak angkat Dia cakap itu Dia cakap apa dengan saya tau Adik Tulang ni nanti Jangan lupa Bila kedai dah tutup Tanam dia Elok-elok Tanam dia Baca Bismillah Baca Al-Fatihah Kemudian Baca Innalillah Wa innalillahi roji'un Okey, baca Sebab kedai kamu ni Ada orang santau Kedai kamu ni Ada orang hantar benda yang tak elok Jadi Dia siap pegang bahu saya Dia kata Kamu bukan orang sebarangan Kamu ada Tapi mungkin kamu terlupa Yang ada Orang cuba nak menjatuhkan Bisnes kamu Ingat Kita ni ada Allah Kembali semua ke Allah Kalau dia tak adakan Allah Kalau satu hari kalau jatuh ingat jangan jangan letak kejatuhan tu disebabkan orang santau letak jatuh tu sebab rezeki kita kat situ je ingat dia, tak tepuk bau saya saya angkat tulang tu Allahuakbar akbar astaghfirullahazim la ilaha illa wallahu khayyum wa atubu ilaihi ya Allah kau hadirkan kau hadirkan orang ni dekat dekat depan mata aku yang susah macam ni rupa-rupanya kau nak selamatkan restoran aku daripada Allah akbar rupa-rupanya kau nak selamatkan restoran aku daripada disantau orang rupa-rupanya kau nak selamatkan restoran aku ni daripada disihir orang sedangkan saya sendiri pun boleh mengubat orang macam mana saya boleh terlupa benda-benda ni semua kau hadirkan orang ni betul lah kata orang betul lah Allah pun dah berfirman dalam dia punya ayat Al-Quran ni dalam Al-Quran kan syarat untuk nak bukan syarat kalau kita nak jadi kaya kita kena rajin bersedekah sedekah tu boleh memanjangkan umur kita sedekah tu boleh memberikan kita kekayaan sedekah tu juga boleh beri kita macam-macam tau macam-macam jadi saya terperanjat dengan ekonomi yang tak apa-apa nak bagus dengan apa restoran baru nak buka kita mengalami kerugian yang agak banyak bayangkan 8 bulan restoran tutup kita orang kena bayar apa sewa sebulan 3000 dengan api air costing pembayaran tu setiap bulan kena almost kena ada 10000 Bayangkan 8 bulan tutup 80 ribu begitu je habis. Barulah bila dah boleh buka balik tu Kita orang nak bertatih balik tau Nak bertatih balik Saya pernah cakap dalam live saya Mungkin restoran saya akan tutup Tapi Allah beri kekuatan Sahabat-sahabat saya dalam dalam PMFC ni Bantu saya dalam jualan madu Bantu saya dengan apa benda yang saya niagakan Saya dapat bantu Saya dapat Saya dapat Saya dapat Allah wakbar Saya tak sangka saya tak sangka bila kita nampak orang yang susah tu rupa-rupanya Allah gerakkan hati dia untuk datang ke kedai saya untuk membantu Ui, sebab tu kita ni kena sentiasa berusun dengan orang janganlah letak jangan ada pasangan dengki dia datang muka dia balah ke dia datang setiap orang yang datang ke tempat kita ni buat iman orang datang ke rumah kita tu sebenarnya dia bawa rezeki dia tak ada bawa malang dia, manusia tak pernah bawa malang dia bawa rezeki Allahuakbar... saya jadi macam terperanjat apa sangatlah dengan RM200 apa sangatlah dengan masakan-masakan masakan tu apa sangatlah dengan saya belanja dia makan dengan dia menyelamatkan kedai saya tu daripada disihir Allahuakbar, saya jadi macam Astaghfirullahalazim Allahuakbar, saya jadi sedih Masih lagi orang nak buat macam ni Dulu saya pernah kena santau Dekat kedai saya sendiri Lepas saya balik tu Kaki saya sakit sangat Sakit sangat, sakit macam kena cocok Bila saya balik, saya buat sendiri rawatan Rupa-rupanya ada orang hantar santau Bagi kedai saya tak nampak ada sekali tu sebulan tu kedai saya ni tak ada tetamu. Ada seorang dua dia datang. Baru dapat tahu rupa ni kedai kita ni kena santau. Inilah sifat orang Melayu yang ada. Tak boleh tengok orang Melayu ni lebih sikit. Tak boleh tengok. Padahal patut ni kau bangga bila orang Melayu kita ni kaya. Sebab dia akan bantu orang yang susah. Saya selalu berdoa, Ya Allah, kau kayakan aku seperti korun. Tapi kau pelihara lah hati aku agar aku tidak tidak terjebak seperti Fir'aun. Saya selalu berdoa. Berdoa. Berdoa, berdoa, berdoa. Allahu Akbar. Saya bila nampak pakcik tu start balik naik kancir tu. Saya perhatikan tulang. Tulang tu dah dimakan tu tadi. Tulang tu lah dimakan. Allahu Akbar. Jadi, bila lepas dia nak lepas pada tu dalam pukul 12 kedai sini tu dah tutup dah tutup apa semua staf pun semua dah balik barulah saya pergi korek masa saya nak pergi korek tanah dekat sebelah tu sampah tempat saya menjaga tu saya nampak ada lima kelibat yang menyerupai berbagai-bagai rupa busuk dia warna uzbilah hanya Allah yang tahu masa tu saya kasyaf ala ya'lamu ma qala qul wa huwa latifun kabir Ala ya la mu man qala qul wa huwa al-hatifu ya la mu man qala qul wa huwa al ya ya khayu ya khayum la mu ya khayu ya khayum la mu ya khayu ya khayum la mu bismillahir rahmanir rahim shallallahu wa rasulullah Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ya Jabbar, saya buka kasyaf bila saya nampak Allahu Akbar, betul-betul kedai saya ni ada ada beberapa makhluk yang duduk dekat depan pintu masuk. Dan apa yang meranjatkan dalam kedai saya tu ada satu makhluk ketinggian dia lebih tinggi daripada saya, muka dia berhodo dan badannya gemuk gendut gemuk gendut berperut buncit berbau saya nampak itulah sebab tu kadang-kadang saya masuk restoran saya, saya ada bau bangkai tau Allah bila saya ambil tulang tu saya saya tak saya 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 belajar dalam perubatan apa yang saya buat saya menghadap kiblat saya macam saya berdoa ya Allah aku memohon kepadamu ya Allah dengan asbab tulang ini ya Allah Aku mohon padamu, Ya Allah. Kau lindungilah kedai aku daripada segala anasi yang tidak baik. Jauhkanlah aku dan jauhkanlah kedai aku daripada segala bentuk sihir yang tidak elok. Saya mengadap kiblat. Saya tunggu sazan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Shadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام حي على السلام Haya ala al-fala Haya ala al-fala Haya ala al-fala La ilaha illallah Lepas tu Saya pun baca ayat kursi Dan saya baca surah Al-Fatihah juga kali Lepas saya tanam tulang tu ke dalam tanah tu Lepas saya tanam tu Saya baca Inna lillah wa inna lillah hirajirun Kepada engkau lah Ia je datang Dan kepada engkau juga lah kau kembali Lepas tu lepas saya letak tu Alhamdulillah Saya nampak kedai saya tu Seperti yang saya nampak Lembaga-lembaga yang pelik-pelik tu Terus tak ada tau Terus tak ada dah Sekarang Alhamdulillah Syukur pada Allah lepas tu saya berdoa Saya masuk dalam kereta tu Dalam kereta tu saya gentle sekali Saya menangis sebenarnya Saya menangis gentle saya menangis Dalam kereta tu saya berdoa Ya Allah Aku mohon padamu Ya Allah Kau lindungilah Keluarga aku Ya Allah Kau lindungilah Urusan penjagaan aku Ya Allah Jauhkanlah daripada segala mara bahaya Jauhkanlah segala-segala benda-benda yang yang tidak elok berada di dalam kedai aku. Aku mohon padamu, Ya Allah aku berikanlah aku sentiasa uh, berikanlah aku sen, berikanlah aku sentiasa, berikanlah aku gerak yang sempurna agar aku dapat melihat sekiranya berlaku apa yang tidak baik di dalam kedai aku ini ya Allah saya baca doa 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 kemudian lepas dah baca doa saya jumpa abang saya abang saya ni kenapa dik tak ada apa abang eh, matahari merah pasal apa tak ada apa angin biasalah malam-malam So saya kata dengan abang saya Saya pun nak balik Okay Ini soal nak balik Bila saya nak balik Saya punya restoran kat Bukit Beruntung tau Saya punya restoran kat Bukit Beruntung Seram sejuk saya kat depan telinga ni okay. Saya nak balik Bila saya masuk dalam kereta arus tu Saya masuk Saya tengok kedai saya daripada jauh tu kan Dalam hati Ya Allah Kenapa masih ada lagi manusia yang suka bermain benda-benda kotor macam ni? Allahuakbar. Semoga saya mendoakan orang yang melakukan benda tak baik di kedai saya tu, semoga Allah memberikan ampunan kepada dia dan saya sendiri memaafkan orang tu sekiranya dia berlaku tak elok kat kedai tu. Apa-apa pun saya berdoa kepada Allah Semoga Allah sajalah yang membalasnya kan? Siapalah kami sekeluarga ni nak membalasnya Kami ni tak ambil kerja Tuhan Kami ni buat kerja apa yang Allah beri Kudrat yang Allah beri pada kita orang ni Jadi apa Dah selesai part tu Saya pun nak balik Okay, saya balik sekarang semenjak dua menjak ni Saya rajin balik ikut bypass Siapa yang tahu Bukit Beruntung kalau kita nak balik Kita akan ikut bypass Masa tu saya balik ikut Jalan belakang lah Jalan belakang tu nak pergi ke um, Dekat Kalau PSK siapa yang masih ke uh, kalau saya scan boleh je dapat tahu siapa yang buat Tapi buat apa kita nak tahu kan Cukup orang tu insaf dah lah okay? dia, Jadi Saya pun uh, Ikut jalan belakang lah Jalan belakang jalan nak balik jalan lama Jalan lama tu kita ikut bypass. Okey, siapa yang duduk dekat area Bukit Buntung tu, tu tahu lah jalan nak balik. Nak balik ikut bypass kan. Ikut saya balik ikut jalan bypass. So jalan tu ah jalan belakang ikut jalan Sungai Chu betul ikut Sungai Chu. Jalan tu gelap tu. Jalan tu ada tempat Kuil India. Jalan tu memang gelap gila lah. Kan? Jalan tu memang gelap lah. Siapa yang pernah ikut jalan tu dia memang gelap. Tapi jalan tu adalah jalan Sokat kalau kita ikut Kalau, kalau saya balik ikut highway, Bukit beruntung tu terus pergi ke Duta Mengantuk Salah satu sebab mengantuk ni Sebab jalan tu straight Walaupun dia gelap Tapi lori banyak Lori banyak Jadi saya ikut Sungai Choh tu Balik ikut Sungai Choh tu Dia akan ikut um, Jalan tu nak pergi Ipoh boleh semua boleh lah So jalan tu saya ikut Nani lah ikut bypass kalau kita ikut bypass, kita akan tembus jumpa hutan Lipo, Sungai Kancing. Okey, ini cerita saya nak balik. Masa saya nak balik ikut jalan Sungai Cung tu, jalan tu gelap gelita tu. Saya bawa arus. Dalam arus tu, dia kan besar kan? Ada tiga sita belakang kan? Satu, dua, tiga kan? So, saya bawa kereta tu, saya bawa seorang sorang lah. Sebab saya kerja kat situ, saya sorang-sorang je pergi balik-pergi balik. Hari-hari pergi balik, pun pergi balik sorang-sorang kan? Tak pernah saya ada bawa kawan-kawan Kecuali kalau saya bawa Saratu lah Tapi Saratu pun dah jarang ikut saya So uh, saya on the way balik Bila saya dah sampai ke jalan Dalam gelap tu kan Sementara saya nak masuk ke bypass tu uh, Badan saya ni seperti seolah-olah Macam ada orang cakar tau Macam ada orang cakar Tapi tak ada apa pun Seperti cakar Mungkin pasaran saya mungkin panat ke apa ke kan jadi saya tengok mileage uh, kilometer kereta saya tu dalam 80 ke 90, 80 ke 90. So bawa bila sampai dekat traffic light tu saya masuk ke kiri. Daripada kiri tu kita nak terus nanti kita akan pergi ke bypass. Okey, dari perjalanan ke situ, kereta saya daripada 90 dia drop jadi 80, dia jadi 70, dia jadi 60. Bila bila dah, dah sampai 60 Seolah-olah kereta saya ni Seberat-beratnya Rasa macam saya ramai orang Saya pun Eh apa-apa hal Aku dah tekan minyak ni Sampai sampai ke lantai lah minyak ni saya tekan Jadi bila saya tekan-tekan-tekan-tekan tu, Eh apa asal Patut ni kita makin laju tu Tapi tak Ni makin lama makin slow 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 Sampai ke 60 Ha betul-betul Ha Si Sungai Bahaya Pro 2 Sungai Cok Betul tu betul Jadi bila saya bawa tu Eh apa pasal dia jadi slow ni kan Saya cakap Allah Akbar Lepas tu saya tengok lah Mungkin saya tak lepas handbrake ke Tapi handbrake dah turun Sampailah saya naik dia, Sampailah saya betul-betul naik ke Apa ni uh, Apa nama tu Bypass Sampailah saya naik Naik highway yang tergantung kan tuan Bila saya naik highway tergantung tu Allahu Akbar Satu lagi ujian Di mana Dalam kereta saya ni Seat belakang ada satu penghuni Yang tak diundang Penghuni tu tak diundang tau Duduk belakang sekali Dengan keadaan rambut dia kusut masai Dengan wajah dia tak nampak sangat Tapi Bukan tak nampak Dia bertutup dengan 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 rambut dia okey dengan rambut dia dalam masih sama mata dia tu kemerah-merahan maksud saya mata kemerah-merahan tu bukan percaya mata dia tu kemerah-merahan seperti macam mata macam, macam, macam mata saya ni tapi macam nak terkeluar ah macam tu gitu lah gaya dia bila saya terpandang maka Allahuakbar masa Allahuakbar tu saya dah macam steering saya ni dah mula ke kiri kanan Betul lah kata orang. Dekat bypass ni banyak orang mati. Banyak orang mati accident. Ada yang tak tahulah banyak orang mati accident lah. Jadi banyak juga kawan-kawan saya tanya. Malam-malam tu elakkan ikut jalan bypass. Sebab apa? Ada gangguan. Yang saya ni pula. Bukanlah kata berani. Tapi jalan tu jugalah jalan. Walaupun jalan tu tak adalah nak kata jalan tak selamat. Selamat juga jalan tu. Cuma jalan tu dia sunyi je. Kan? Tapi... Yelah kan uh, Macam mana kita dah biasa ikut jalan tu So saya ikut jalan tu Bila saya ikut tu saya terperasan nampak Allahuakbar Allahuakbar Subhanallah Lepas tu saya kata apa tau Saya pun kita, kita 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 bawa supaya nak menghilangkan rasa takut Benda yang Benda yang berlaku, First berlaku kat dalam saya punya kereta tu Radio tak berfungsi Radio tu seolah-olah macam dia punya frekuensi dia tak, tak, betul. Tekan 92.9 apa hit, Heat FM pun tak dapat. Sinar FM pun tak dapat. Hot FM pun tak apa FM pun semua tak dapat. Jadi benda tu berlalu je lah. So saya pun sambil-sambil bawa van, sambil-sambil saya bawa arus tu. Saya cakap. Aku, kau, kau tak diundang. Tapi kau duduk dalam kereta aku. Kau nak berhenti kat mana? Aku berhenti dengan kau Jangan kau ganggu perjalanan aku nak balik Cukup Okay Jadi Alamak Transporter ni dah cerita pula Ada kacau lah transporter ni Saya baru nak cerita benda tu Okay Bila saya lalu dekat bypass tu Masa saya bercakap dengan makhluk belakang tu Awak tahu tak apa jadi? Saya lalu dekat bypass tu Lebih kurang dekat 1 jam 40 minit Tak sampai-sampai lagi dekat Hutan Lipu Kancing Allahuakbar Tandanya apa? Saya bawa-bawa ni Logik by logical Daripada situ nak pergi ke Hutan Lipu Kancing punya jalan Almost dalam 20 minit lah macam tu 20 minit dah boleh sampai dah So saya bawa ni eh, 20 minit ni lama sangat 15 minit ke 10 minit So bila saya bawa ni Saya bawa eh apa tak sampai-sampai lagi dekat hutan lipu kancing ni? Selalunya dia mesti akan sampai ke jalan hutan lipu kancing tu dia gelap gelita kan. Saya cakap Allah wakbar tak sampai-sampai lagi ni. Saya tengah bawa mujur lah minyak tu penuh. Sebab masa tu dari isi yang Saya bawa, bawa, bawa. Eh tak sampai-sampai, sampai. sampai, sampai. Allah wakbar. Bayangkan bila tak sampai, sampai. Makhluk yang kat belakang ni tak menghilangkan diri pun. Dia cuma berbau berbau tu agak hamis sikit lah. Bau macam darah kan. So, bila saya ni, Allah Akbar. Apa pula lah malam petaka berlaku ni kan. Subhanallah, Ya Allah, kau jauhkanlah aku daripada segala makhluk-makhluk yang tak diingini ni. So, bila kita, logik kita bawa kita kan, kita pada depan nak fokus pada pemanduan. Bila nak fokus pada pemanduan, okay, ini cerita tau, bila kita nak fokus pada pemanduan, Dekat belakang Dia tergelak tau Bila si pandang Allah Akbar Belakang saya je Padahal kat belakang Dia kat belakang saya ni Oh time tu Saya terus break emergency Dekat tengah, tengah highway tu Dekat atas bypass tu Saya break Oh break Huh, kalau ada lori kat belakang tu, memang aku disapu lenyet lenyek. Kan? Allahuakbar, saya keluar daripada kereta tu. Kebetulan tu lah, memang saya kat tepi jalan. Saya keluar, saya si pandang dalam tu. Tak ada apa-apa dah, kosong tau. Seolah-olah benda tu dah tak ada dah. Lepas tu, Allahuakbar, ni kalau aku jalan kaki ni jauh nak pergi ke bypass, nak nak pergi ke sana ni. Kita bukan takut, tapi yelah, dia sebenarnya sebab tambah lagi kita ni tengah sedih. Lepas tu dengan penat Dengan, dengan apa berlaku tadi tu kan Tu benda tu Dia bercampur-campur Dia bercampur-campur kan, tu, Dia bercampur-campur So Saya pun macam Allah wakbar Allah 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 Aku nak buat apa ni kan Astaghfirullahaladzim Lala saya pun macam Auzubillahimmanasyaitanirajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim faala Alhamdulillahirrahmanirrahim تبت يدا أبي لهب وتب ما امن ان له وما كسب سجل نار ذات لهب وما ات حما لا في جيدها باللب من مسد لا يعلم ما كل كل وهو الحكيم الكبير بسم الله الرحمن الرحيم قال ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكنن من الخاسرين Rabbana la tulzi qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka anta wahhab ya khayyum ya khayyum layamun. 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 ya khayyum ya khayyum la tujuh kali baca kemudian buka ya Allah mohon padamu ya Allah Allah Abang Kemudian saya buka Buka untuk nak Buat pendinding dekat tempat saya Bawa kereta tu Nak buat pendinding apa semua Semoga Tidak ada sebarang berlaku, berlaku lah. Saya Lepas dah buat tu Ada sedikit rasa keberanian Jadi saya masuk dalam kereta tu Arus tu balik Saya terus jalan Allah Abang ingat ya, apa benda Rupanya lori sampah Subhanallah Remang aku dia buatnya Okay. Bila saya dah masuk dekat lori lori sampah pula Bila saya dah masuk dalam kita arus tu Saya pun teruskan perjalanan Bila teruskan perjalanan Sambil-sambil jalan tu saya berdoa kepada Allah Ya Allah kau bukakanlah jalanku ini Ya Allah jauhkanlah aku Daripada kesesatan Alhamdulillah dengan berkat Allah membantu Saya sampai dekat Apa nama tu dekat Allah Apa nama Saya sampai dekat uh, Utalipur Kancing So daripada hutan lipu kencing tu saya ke depan sikit. Belah kanan akan nampak hutan Kamawel. Belah kanan hutan Kamawel saya nampak ada tiga budak tengah berjalan. Siapa budak tu berjalan? Allahuakbar. Astagfirullahaladzim. Pukul berapa bib? Ada budak, budak berjalan. Budak tu berjalan menakutkan tau. Sebab cara dia jalan. Okay, masa dia jalan tu. Cara dia jalan tu dia padam kita. Aduh. Faham tak? Kita pandang dia. Kita bawa. Kita bawa arus. Dah kita bawa arus kan. Jadi bila kita nampak budak tu, budak tu automatik pandang muka kita dengan muka dia. Oh, ha, terperanjat. Allahuakbar. Astagfirullahalazim. Ya Allah, Teringat pula masa tu saya punya kereta rosak kat situ. Huh, dulu kita rosak kat sini. Astagfirullahalazim. So, jadi saya malam ambil pot, saya pun bawa lah arus tu nak balik kita Matlamat saya tu nak balik je Saya tak mahu fikir dah Kiri kanan depan belakang Saya tak mahu fikir dah Saya nak balik Okay Perasan tak daripada hutan Lipu kancing tu Nak pergi ke selayang tu Jalan tu segelap-gelap jalan Hanya lori je ada Betul tak? Tapi malam tu lori kurang Bila tengah bawa Ada satu bau kapu barus Okay Bau kapu barus Makin lama makin kuat Makin lama koi Makin lama makin kuat Bayangkan tengah-tengah bawa Mata kita yang belah sini ni Belah sini, Allahuakbar Mata saya belah sini tu Ternampak satu kelibat belah kiri Bila saya nampak belah kiri Satu kelibat budak okay. Bila nampak tu kelibat budak tu muka dia <tong> ah. Allahuakbar Saya kata Allahuakbar Astagfirullahalazim Ha. Oh, takkan menakutkan kau fikir macam mana. Kalau kau ada kat situ apa kau akan buat. Kau mesti tinggalkan kereta kan. Tapi bahaya tinggal kereta. Kalau tinggal kereta dah tu besok apa pun ada. So. Aduh. Saya pun tekan minyak. Masa tu. Tak ada apa nak buat. Saya buka tingkap. Saya mampus lah. Malah aku nak layan punya laju saya bawa tentu saya, saya dekat 100 sebenarnya jalan selayang tu 100 tu laju tau sebab jalan tu dia bergalun dengan bingkuk-bingkuk tau so bila saya dah bawa sampailah ke selayang bila sampai selayang tu banyak lah pula lampu-lampu sampai ke pasar boros selayang tu kan so sampai situ saya tengok jam Allah Akbar. bayangkan saya keluar apa nama tu saya keluar saya keluar daripada Bukit Beruntung tu, pukul, dekat pukul satu. Saya sampai dekat Selayang tu Pukul 4.20 minit Kau bayangkan berapa jam aku dekat sana Logik akal lah Macam nak pergi mana Macam nak balik kampung So bila sampai saya sampai dekat Dah bawa sampai ke Pusat Bandar Raya Dah lepas pada Sogor tu Dah sampai ke Sampai ke Sogor tu Saya pun sampai Tengok kiri Tengok belakang Tengok cermin belakang Semua dah tak ada apa dah Alhamdulillah syukur pada Allah saya sampai dengan selamat. Saya, saya sampai. Saya, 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 exit pergi ke Bandar Razak. Okay. Sampai ke Bandar Razak ke rumah saya ni. Saya parking. Bila saya parking je. Saya nampak dekat dalam van. Dalam apa. Dalam arus saya tu. Dia macam ada satu kelibat. Berasap keluar tau. Keluar. Allah. Lepas tu saya tengok. Allah, Allah. Sebab rumah saya ni ada pendinding kan. Jadi kita dah buat pendinding pada dinding ni semua sebab alah jangan, jangan percaya pada dinding percaya pada Allah kan kita buatlah pada dinding apa semua kan jadi okey kalau siapa pernah pergi rumah Pak Menawi rumah Pak Menawi depan ni ada lampu yang berbunyi kering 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 kan jadi ai saya nampak PM itu marut tegur tegur lah okey saya nampak Bayangkan saya sampai rumah pukul dekat dekat pukul 5, okey. Pukul 5 angin tak ada langsung tau. Tapi saya punya apa nama tu tempat aa, Macam ni sekarang ni tak dengar kan Tak dengar apa-apa kan aa, Sebab tak ada angin Tapi masa saya sampai tu Angin memang tak ada Tapi benda tu berbunyi Kering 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 dah macam ada orang main pula Aduh Saya pun Buka pintu Saya bakar buhur Lepas saya bakar buhur Saya masuklah ambil air semayang Saya keluar Saya ludah keluar Kemudian saya ambil minyak kasturi tu saya sapu kat muka tengkuk alhamdulillah. So saya steel saya lepak dekat kursi yang saya duduk ni sambil saya baca uh, tengok Facebook apa semua tengok anak-anak saya semua dah di do. So bila saya tengok Facebook tengok galik punya galik ada bunyi azan Allahu akbar Allahu akbar. Azan. Allahu akbar Allahu akbar. So masuk ni dah masuk سبو غير الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله dah masuk azan subuh so masa tu saya ambil semayang saya semayang pun semua lepas tu kita berdoa kepada Allah entah macam mana dalam doa tu teringat muka pakcik tu bila teringat muka pakcik tu Ya Allah kau berikanlah rezeki yang luas kepada pakcik tu Ya Allah rezeki yang luas kepada pakcik dan keluarga tu Ya Allah kau lindungilah mereka daripada segala anasih anasih yang tidak baik kau luaskanlah rezeki kau berikanlah kesihatan yang baik kepada pakcik dan keluarga Dan aku mohon padamu ya Allah Kau lindungilah aku ya Allah Aku bersyukur apa yang berlaku ke atas diriku ini ya Allah Apa yang berlaku ke atas diriku ini ya Allah Membuatkan aku bertambah yakin Bertambah kuatnya iman aku kepada kau ya Allah Peliharalah iman aku ya Allah Peliharalah iman aku agar aku tidak mudah sesat dengan bisikan-bisikan syaitan dan fitnah-fitnah dunia ni. Ya. Rabbana atina fi dunia hasana wa fi adu hasana wa kita azabana wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barulah setelah ratu anak-anak saya bangun pun sembayang sama-sama ok sembayang kan sama saya lah sembayang dengan setelah kan lepas dah sembayang pun semua tu saya duduk kat sini dan saya muasabah diri apa yang berlaku dekat tadi diri kita ni semua telah diaturkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka habislah cerita saya pada hari ini. Jadi, saya nak cerita muasabah saya pula. Saya muasabah diri saya ketika itu kan. Saya muasabah diri saya ketika itu. Apa yang berlaku dekat, apa yang berlaku pada diri saya pada ketika hari itu telah diatur telah diatur telah di telah disusun oleh Allah Subhanahu Wa Taala kejadian restoran walaupun dia sebenarnya apa yang berlaku kat diri kita walaupun kita ni berilmu dalam bab perubatan tak semestinya kita ni alert dengan apa yang dah berlaku okey dengan apa yang dah berlaku jadi Allah hantar pacik tu ke restoran saya dengan tujuan Allah gerakkan hati saya agar saya dapat membantu pacik tu dan saya ada beri sumbangan ikhlas dekat pakcik tu dengan keluarga dia apa semua. Rupa-rupanya Allah hadirkan benda tu semuanya saling memerlukan. Di mana pakcik tu sendiri yang memberikan saya... Uh, macam dia beritahu saya, kedai saya ni dah kena fit, dah kena, dah kena sihir, dah kena apa semua. Jadi saling memerlukan yang kita tak tahu, yang perkenalan yang tidak dirancang, Allah ketemukan. Jadi bila dah berlaku tu semua, benda ni semua berlaku disebabkan atas um, atas apa uh, gerak daripada Allah Subhanahuwataala. Kita sebagai manusia, Terutama sekali peniaga-peniaga, ingatlah ataupun kepada semua sekali yang dengar saya punya live. Terutama sekali apa nama tu peniaga. Peniaga dengarlah. Eh. Bila anda nak meniaga, meniagalah dengan baik, meniagalah dengan jujur. Jangan ada hasad dengki, jangan ada rasa cemburu, jangan rasa ada apa-apa pun. Bila kita nampak kita punya kawan kita, restoran kita, restoran kawan kita tu maju, kita topang gembira. Dan kita minta tips kat dia macam mana kau boleh berjaya macam ni. InsyaAllah dia akan bantu kita, betul tak? Jangan kita hidup saling dengki, berdengki, saling dengki, berdengki. Kalau nak bersaing, bersainglah cara sihat. Yakinlah rezeki Allah tu luas Rezeki Allah tu sampai kat kita Sama ada cepat dengan lambat Rajinkanlah bersedekah Rajinkanlah memberi makan kepada anak-anak yatim Rajinlah batu adik-adik kita yang dalam kesusahan Rajinlah Jangan banyak cerita belakang Jangan banyak fitnah orang Jangan nak tutup pintu rezeki orang Janganlah Sebab apa Bila kita buat benda macam tu Sebenarnya kita sedang menutup pintu rezeki kita sendiri Okay, itu yang pertama Yang kedua Sebagai seorang peniaga Jangan ada Janganlah kita Nak melariskan sesuatu peniagaan tu Tak payahlah kita nak letak kadam kat situ Letak pelaris peniagaan Bermacam-macam jenis Apa benda yang ada Yang bukan datang daripada Yang bukan datang daripada Islam tu sendiri Yang bukan datang daripada agama kita Taruklah macam-macam ayat Apa yang pelik-pelik Jin sana, jin sini kan Untuk apa? Untuk melariskan peniagaan Walau hal kita dalam Islam pun ada ayat untuk pelaris. Gunalah ayat tu. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri pun menggunakan pelaris untuk melariskan kedai dia. Dia baca jadi dia untuk melariskan jualan dia. So kenapa kita tak kembali kepada Al-Quran? Kenapa kita tak kembali kepada kitab-kitab lama? Banyak kitab-kitab lama mengajar tentang pelaris perniagaan. Okey. Itu yang kedua. Yang ketiga, sebagai seorang peniaga, Terutama sekali siapa-siapa pun yang meniaga Tak salah kalau kita satu hari tu, kita, kita bersedekah Kalau kita nampak orang datang kedai kita aa, Nampak orang tua ke tengah minum air kopi Apa salahnya okay? Kita ni kita ni aku nak abang main kat Ampah semua kan? Ni dalam lorak kedah ni Apa salahnya Ampah datang kedai makan Ampah makan, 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 makan. Ampah semua dengan kawan dan kenyang pun semua Masalah nak pergi bayar tu Dik, berapa duit dik? Abang punya meja? Abang duduk meja berapa? Abang duduk meja nombor 22. Dia kira-kira abang RM18 uh, bang. RM18. Okey. Uh, dik, tolong kirakan table 25 dengan 26 pakcik-pakcik tu. Dia minum kopi dengan nasi. Katalah minum kopi dengan nasi goreng. Berapa duit? Eh? 5, 6, 7 ringgit pun tak habis. Betul tak? Betul tak? Jadi, apa nama tu? Lagi satu untuk nak buat pahala bukan susah mana pun. Kita pergi kedai makan, pergi kedai nak beli rokok ke nak beli apa. Nampak budak kecil tu lalu kat kedai. Dek buat apa dek? Nak beli ais krim pak cik. Ais apa tu duduk beli tu? Ni ais Melo. Ah ha, bang tolong bayar ais Melo kat budak ni je. Bayar. Jadi dek hari ni pak belanja ais Melo ni. Alamak berapa duit? Eh 2 ringgit, 3 ringgit. Dia pun tak Hang belanja Hang pun Hang tak muflis Hang pun tak rugi Hang pun tak kaya Dengan tiga ringgit tu Lepas tu Dik lan hampir balik dah lepas makan sikit ni pi balik doakan pak semoga pak ni kaya raya doakan pak semoga pak ni di di diberikan apa kesihatan yang baik dalam kita nak buat aman kebajikan tu tak susah kan nampak benda tu murah tetapi di sisi Allah Subhanahuwataala terlalu nilai terlalu tinggi nilai dia kita pun tak tahu macam sebab do, pahala untuk bersedekah ni kita tak tahu besar mana tapi ganjaran untuk orang yang suka bersedekah ni dipanjangkan umur diberikan kesihatan yang baik diberikan kekayaan Allah lindungkan dia Allah berikan ke apa kebahagiaan rumah tangga segala-galanya betul tak Okey, jadi apa salahnya? Sebab apa kita kena percaya pada kodak dan kadar dan percaya pada kadir? Kadir pula, takdir. What you give, you get back. Apa yang kau bantu pada orang pada hari ini, insyaAllah Allah akan bantu kau dalam melaksanakan urusan-urusan kau. Hari ini kita tolong orang, besok orang tolong kita. Kita bukan tahu pun. Kan perjalanan hidup kita ni, kita tak tahu besok nak dia apa. Kita pun tak tahu lepas ni, lepas saya live ni, saya pun tak tahu nak idea apa. Mungkin saya meninggal. Mungkin saudara-saudara meninggal. Tapi Alhamdulillah, 300 mata-mata yang memandang dalam cerita ni, jadikan ibrah. Semoga malaikat kanan mencatat segala amal kebaikan kita pada hari ini yang mendengar cerita. Daripada kita duk merapet, duk buka TikTok, duk dengar lagu orang, duk kinja-kinja sini, duk buka Facebook, duk tengok. Orang hentam tu, orang hentam ni, tu buka tu, buka ni. Apa salahnya sekali-kali kita duduk dalam majlis ilmu, Majlis ilmu ni tak semestinya kita jumpa dengan ustaz Sebab apa lah ni syarat-syarat menjadi ustaz Biar pi tak pandai Biar pi jahat yang penting pakai ke kepiah Betul tak? Sebab tu Kita ni jangan tengok pada penampilan seseorang tu Sebab Allah tidak menilai seseorang tu daripada luaran Allah menilai seseorang tu daripada dalaman Okey, jangan hang tengok dia tu caca barba, apa, rock, apa, segala-galanya, rambut tak macam kalau pala pelak, pelik Tapi, Hang duk fikir, mungkin dia ni tak betul, tak betul Entah-entah orang ni pula Ilmu dalam dia lagi banyak, hang pun tak tahu Lagi satu, bila orang tak semayang Jangan hang kutuk dia Apa ni hang tak semayang masuk neraka Cantik, tibai, rapat punya Hang tak tahu, masa hang sebut dia tak semayang tu Mungkin dalam hati dia tengah berzikir Hang duk cakap dia tak semayang Tiba-tiba hang, apa hak sangkut kat sini tekak hak mati. Kita bukan tahu mati dalam keadaan kita nak menghukum orang. walaupun orang tu mungkin dah semayang kita bukan tahu. Betul tak? Jadi dalam keadaan apa yang berlaku di atas muka bumi Allah ni, Wa iman kita kat negara mana sekalipun, betul lah kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lah. Kita kena sentiasa kita kena sentiasa bersangka baik dengan apa yang Allah berikan kepada kita kita kena sentiasa bersangka baik apa yang berlaku di depan mata kita ini dia kena ingat kena ingat sebab apa dalam satu lagu yang dinyanyikan oleh Wahida wasini kemana saja wasini apapun juga wasini wasini tu adalah mengingatkan aku mengingatkan aku ada satu kisah di mana Rasulullah bercakap dengan uh, Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam dia sedang bercakap dengan malaikat malaikat menyampaikan satu bukan wahyu malaikat ni berborak dengan Rasulullah memberitahu Rasulullah ya Rasulullah ya Rasulullah Pergilah kau ke mana kau nak pergi Tapi kau kan jangan kau jangan lupa akan aku Maksud aku tu adalah Allah Kau jangan lupa akan Allah Ingat ke mana kau Sesibuk-sibuk mana kau Ingat solat kau kena buat Sebizi macam mana pun Sesibuk Sesakit kau macam mana pun Ingatlah Allah Sebab apa kau pergi mana-mana kau kena ingat Allah Sebab tu Sebab kehidupan kau Hidup mati kau kerana Allah Begitu juga dengan kita Hidup mati kita kerana Allah Jangan hidup kita kerana manusia Janganlah kita buat live ni kerana Nak apa followers yang ramai Jangan Jangan Okey Buatlah semua benda ni semua kerana Allah Lagi satu kita dah nak dekat pada uh, Maulid Nabi Adakah anda semua sudah bersalawat kepada Nabi? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Adakah anda sudah berselawat? Ingat Rasulullah ala, sallallahu ala, alaihi wasallam sangat suka kepada umat-umat ni yang berselawat kata Nabi. Ya Nabi salam alayka ya Rasul salam alayka ya habibi salam alayka. Okey kita berselawat, selawat kepada Nabi, selawat kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab dia menunggu kita. Dia sangat mencintai hamba-hamba, dia sangat mencintai umat-umatnya. Sebab apa dia cintakan kita sebab dia pernah beritahu dengan sahabat-sahabat, aku amat mencintai umat-umatku yang tidak pernah melihat wajahku. Tetapi mereka sentiasa berselawat ke atasku. Ingat, sekali kita berselawat, payung-payung yang akan menyelamat kita kan di padang masyarakat itu adalah ada beberapa kepulan-kepulan awan tu melindungi kita daripada daripada apa daripada cahaya matahari yang sejengkal kenapa ada satu hamba ada satu malaikat ada satu malaikat bertanya awan apakah itu itulah awan yang me, yang mengiringi, mengiringi umat-umatku yang sentiasa berselawat ke atasku Allahu Akbar sedang wa imalkan nabi-nabi nabi lain pun berdoa kepada Allah nak menjadi umat Nabi Muhammad. Kita ni dah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenapa kita tak berselawat? Apa yang susah sangat nak selawat? Kita nampak pokok kita nampak budak motor lalu apa mati lagi bagus kenapa Allahu akbar astagfirullahalazim kita nampak budak motor lalu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya Allah kenapa laju sangat kau motor ni betul tak jadi kita ni dah kena kembali balik kita kena polish diri kita ni supaya kita menjadi manusia yang berguna manusia yang terbilang manusia yang sentiasa Manusia yang sentiasa mengikut sunnah Rasulullah SAW Sebab Nabi dah bagi tahu Apabila kau ragu-ragu kembali kepada Al-Quran dan sunnah kau Ingat Kita kena sentiasa bersunnah Sunnah, sunnah, sunnah Buatlah apa yang Rasulullah buat Kita akan dapat pahala Baik Jam tepat menunjukkan Berapa dah ni? 4.36 Jadi saya rasa Bolehlah saya menghabiskan Live saya pada malam ni InsyaAllah besok rusa kita akan sambung lagi dengan topik-topik yang lain dan ada beberapa benda yang perlu kita sambung insyaAllah yang mana tak boleh tidak ambil air semayam, buat solat tahajud buat solat hajat minta kepada Allah kita dah hujung zaman dah semoga Allah melindungi hati kita daripada segala syakwah sangka ingat bila kita ada perasaan sangka menyangka ni bermakna kita ada penyakit hati di mana kita kena bersihkan hati kita selawat astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa wal hayyul <Syukur> qayyum wa tu laim astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa والخي خيو واتوب اليك وكم وكم لي ليس لها من دون الله كاسفا ليس لها من دون الله لا اله الا الله هو الملك الحق المبي محمد رسول الله Assalamualaikum <Sessim> kulab ila ila ha illallah macam-macam salawat kita boleh buat macam-macam zikir kita buat <Sessim> astaghfirullah illallah akana tawaba tubana ila allah apa bermacam-macam zikir kita boleh buat untuk mencari redha Allah Ya Allah, aku hidup di atas muka bumi ini, Ya Allah. Aku mencari redamu, Ya Allah. Berikanlah aku kekuatan dalam aku memperjuangkan hak aku sebagai orang Islam. Kuatkanlah aku, Ya Allah. Jagalah diri aku, Ya Allah. Kuatkanlah tauhidku, Ya Allah. Tauhid! kena sentiasa berzikir kepada Allah Subhanahu Wataala sebab Nabi dah pesan akhir zaman ni untuk kau menyelamatkan anak bini kau anak anak perempuan kau bini kau mak kau kau kena bertau kau kena bertauhid tauhid tu apa benda tauhid tu kita kena bersalah. kita kena berzikir سبحان الله سبحان سبحان الله الحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر سبحان الله الحمد لله ولا اله الا الله الله اكبر الله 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 يا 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 الله Tu ila Allah. Betul tak? Boleh kan? Boleh. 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 Sebab apa kita ni senjata umat Islam adalah doa. Umat Islam harus bekerja jadi lebih baik dari semalam. Jangan buang masa. Siapa kata kita tidak boleh? Kita ada Allah Maha Kuasa. Doa sebagai senjata umat Islam sentiasa boleh. Umat Islam sentiasa boleh. Insyaallah semua kita boleh, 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 boleh. Baik kita habiskan kita punya. Um, cerita perkongsian kita pada hari ini kepada mereka yang nak mempercayai cerita saya alhamdulillah terima kasih kepada mereka yang tidak mempercayai cerita saya pun saya tidak kecil hati jadikanlah cerita saya ni ibrah daripada cerita tu agar kita dapat apa memperbaiki diri kita daripada uh, daripada kita ni lalai daripada kita kita lalai Uh, dengan perintah Allah Subhanahu Taala okey jadi jam pun dah pukul 4 lebih ni apa semua jangan tidur kita relax sampai ke subuh lepas subuh tu kalau mana yang tak kerja tu hangpa nak tidur hangpa tidur lah okey dengan itu sama-sama lah sebelum kita habiskan kita punya cerita ni marilah kita sama-sama menghadiahkan umul alkitab kita ha. -ha. kepada junjungan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan seisi keluarga baginda, sahabat-sahabat baginda kepada guru-guru kita, kedua ibu bapa kita yang hidup ataupun yang telah tiada, kepada rakan-rakan kita, kepada seluruh umat-umat Islam, saudara mara kita, kepada musuh-musuh kita sekalipun dan akhir sekali kepada diri kita yang zahir dan batin al-Fatihah. A'udzubillahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nastain irinal siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim wailal madhubi alaihim waladun amin kek pada mereka semua mungkin bacaan saya tak berapa nak betul sebab apa saya ni ada buka sengau saya ni punya nafas ada satu je ada yang orang kata Pak melayu bacaan salah sebenarnya bukan salah sebab apa Nafas saya ni satu je yang keluar. Jadi mungkin agak nampak macam tak berapa pun nak betul sangat. InsyaAllah. Terima kasih atas teguran-teguran semua. Puan Raja Nisa. Assalamualaikum. Terima kasih. Sudi dengar cerita saya. InsyaAllah semoga anda juga diberikan keberkatan kepada semua.